Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan assignment saya yaitu literasi media digital. Nama saya Ahmad Sufyan bin Ahmad Isa. Nomor kad matriks saya ialah BA 251605757. Nama pensyarah saya ialah Profesor Madya Dr. Lee Kuok Kiung. Terdapat empat isi kandungan dalam saya punya pembentangan. Yang pertama ialah pengenalan, kedua ialah self audit, yang ketiga ialah critical analysis, dan yang keempat ialah pelan tindakan. Pengenalan. Pada era globalisasi ini, literasi media digital semakin lama semakin berkembang dengan pesat dan telah meledakkan kerentanan baharu. Hal ini dikatakan demikian karena golongan belia dapat mengakses literasi media digital. Terdapat empat definisi literasi. Yang pertama ialah Elizabeth Soulsby mentakrifkan literasi sebagai kebolehan seseorang untuk bercakap dan berkomunikasi. Manakala deklarasi Groundwork pula mendefinisikan literasi sebagai memahami dan menggunakan media massa sama ada dalam cara yang tegas atau tidak tegas, termasuklah pemahaman yang bermaklumat dan kritis tentang media. UNESCO pula mentakrifkan literasi sebagai kemampuan untuk membaca dan menulis. Dan akhir sekali, Harvey J. Graff mentakrifkan literasi sebagai kebolehan seseorang untuk membaca dan menulis. Dengan kata lain, literasi dapat difahamkan sebagai seseorang yang dapat membaca, menulis, dan bercakap. Seterusnya, bahagian self-audit. Ada tiga platform yang saya telah kaji, yaitu Instagram, TikTok, dan Facebook. Untuk Instagram, akaun saya bersifat awam, yang dimana pengguna-pengguna lain dapat mengakses saya punya akaun. Saya memuat naik gambar dan video yang berkaitan dengan hobi dan keseharian saya dalam platform Instagram. Manakala TikTok pula sama seperti Instagram, yaitu bersifat awam. Dan saya sentiasa memuat naik video dan gambar yang berkaitan dengan hobi dan keseharian saya. Saya juga sentiasa merepost video yang menarik perhatian saya. Untuk platform media sosial Facebook pula bersifat pribadi yang dimana hanya rekan-rekan saya sahaja yang dapat melihat saya punya gambar dan video yang saya muat naik. Untuk carian Google pula, saya mendapati bahwa maklumat saya dalam carian digital adalah terbatas dan tiada profil yang berkaitan dengan diri saya. Hal ini juga menandakan bahwa carian dalam jejak digital juga merupakan carian atau rekod yang tidak jelas. Dalam bahagian analisis kritikal pula, saya mendapati bahwa dari kajian yang saya telah jalankan, identiti dalam talian mewakili diri saya. Seterusnya, keterbatasan dalam jejak digital juga dapat mengelakkan maklumat saya daripada bocor. Saya juga mendapati bahwa saya merupakan pengguna aktif dan saya punya media digital adalah berkaitan dengan personality saya di dunia nyata. Seterusnya ialah saya mendapati bahwa maklumat-maklumat saya tidak boleh disalah tafsir oleh pihak universiti dan majikan. Akhir sekali, saya mendapati bahwa manfaat melalui media digital saya ialah keterbatasan dalam jejak digital, yaitu mengelakkan pengguna media lain untuk mengakses maklumat saya dan menyalahgunakannya. Manfaat lain pula ialah dapat mengurangi salah faham. Hal ini dikatakan demikian karena tiada sebarang isu sensitif yang saya sentuh dalam memuat naik video dan gambar. Bahagian pelan tindakan pula saya mencadangkan 5 pelan tindakan. Yang pertama ialah memuat naik dan berkongsi tentang sebarang aktiviti dan keseharian yang sentiasa dijalankan dalam platform media sosial tanpa menimbulkan hal-hal sensitif. Misalnya merakam dan memuat naik video seperti vlog. Yang kedua pula ialah memastikan video yang dimuat naik tidak mengandungi sebarang unsur penghinaan yang boleh menimbulkan salah faham dalam mana-mana pihak termasuklah pihak universiti.
Yang ketiga pula ialah mengubah pengaturan akun media sosial daripada awam daripada kepada pribadi untuk mengelakkan sebarang salah laku daripada pengguna-pengguna lain. Yang keempat pula ialah senantiasa memeriksa dalam carian Google untuk memastikan maklumat pribadi tidak bocor. Dan yang kelima, meningkatkan kualiti bahan yang dimuat naik dalam platform media sosial untuk membina jaringan komuniti dalam media digital. Sebagai kesimpulan, penggunaan literasi media digital haruslah berwaspada agar maklumat kita tidak bocor di pengguna media lain. Selain itu, penggunaan literasi media digital juga mestilah tidak menimbulkan sebarang salah paham terutamanya ketika menyentuh isu-isu sensitif. Oleh hal yang demikian, media literasi haruslah digunakan dengan cermat dan lebih bertanggung jawab. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.